terkongsi-kongsikan antara kisah-kisah hebat yang telah pun terkandung dalam al quranul karim untuk sama-sama kita mengambil, mengetahuinya dan juga bercakap kita, kita tahu maknanya kita mudah untuk kita mengamalkan insya Allah dan untuk itu saya alu-alukan kehadiran tamu kita yang tak asing lagi untuk sahabat-sahabat pendengar bercakap tentang Ibrah kita akan bersama dengan yang bahagia Ustaz Muhammad Syahri Abdul Rahman di Kuanti Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Yati Alhamdulillah Terima kasih Ustaz ada ke Kuanti sekali lagi Alhamdulillah uh, nak bercerita tentang wanita hebat Ya, yeah, Yang disebut namanya dalam Al-Quran Kalau sebelum ni kita cerita tentang Asia Kemudian Ustaz pergi kepada Ummu Jamil hmm. uh, Kemudian uh, minggu lepas kita bercerita tentang Wanita Madian Kali hmm. ni kita sambung lagi Hashtag Ustaz buat hashtag tu Ustaz <laughs> Ibrah kisah wanita di dalam Al-Quran Kita sambung dan sambung lagi Kisah uh, untuk bahagian kedua uh, Kisah perempuan Madian Yang mana mengambil juga antaranya uh, Apa yang terkandung dalam surah Al-Qasas ayat 25 Ustaz hmm. mungkin sebagai pendahuluan mukadimahnya silakan Uh, terima kasih pada Yati, uh, DJ dan penerbit untuk Semen Ibrah. Uh, terima kasih pada semua tuan-tuan dan tuan, puan-puan yang terus setia memilih 91.5 di Lemah Kelang ni dengan Semen Ibrah di Kim. Uh, seluruh uh, muslimin muslimah indah rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin... Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin... ...wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim... ...subhanakala ilmalana illa ma'allamtana... ...innaka antal alimul hakim... ...wala hawla wala quwata illa billahi al-alim azim Kita teruskan uh, segmen ibrah kita... ...edisi 27 Muharram ini, ya, 1437... ...dengan kembara kita mendekati para wanita yang dinyatakan kisahnya di dalam al-Quran. Kita tahu bahawasanya al-Quran bukanlah buku tentang tokoh-tokoh yang hebat. Namun Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menyelitkan kisah-kisah yang sangat memotivasikan kita walaupun tujuan akhirnya adalah untuk memberikan kekuatan pertambahan iman kepada kita. Sebagai contoh pada petang ini kita akan teruskan perkenalan kita sebenarnya bukanlah perkenalan. kita sudah pernah mendengar kisah wanita Madian, dua orang perempuan Madian ini, anak kepada seorang syekh yang tua yang kemudiannya salah seorang yang telah menjadi isteri kepada baginda Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Kita dah pernah dengar cerita ini pada tahun lepas ketika kita mengembara ke dalam kisah Nabi Musa di dalam Al-Quran. Namun kali ini istimewa sedikit kita nak lebih detail. Kita mahu lebih zoom in dengan lebih dekat. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala ketika memotivasikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi nak, nak berhijrah. Kita dalam bulan yang kita tengah duk bakar semangat tentang peristiwa hijrah. Sebenarnya masih ada kaitan lagi dengan peristiwa hijrah Rasul. Di antara surah-surah yang turun kepada Rasulullah ketika Nabi sudah menghampiri kepada proses berhijrah, Nabi dah nak berhijrah, Nabi mahu meninggalkan tanah airnya sendiri, ya. Sehelai sepinggang dikeluarkan sendiri oleh kaumnya di di Mekah. Di antara surah-surah penting yang turun memotivasikan Rasulullah supaya think positif, jangan bersangka buruk pada Allah pasti ada hikmah pada ketentuan Allah mengeluarkan kamu daripada tanah air kamu sendiri iaitu Makkah. Di antara surah berkenaan adalah surah Al-Qasas. Dan kisah wanita yang kita bicarakan pada minggu lepas ataupun sebenarnya pada minggu lepas kita fokus kepada doa Nabi Musa ketika baginda sudah tidak ada apa-apa kerana melarikan diri daripada Mesir adalah surah Al-Qasas. Dan hari ini pun kita sambung sikit lagi babak yang lebih kurang sama membabitkan nabi Musa yang sama cumanya detailnya kepada kualiti yang ada yang tersembunyi hanya yang baca Quran dengan kefahaman akan menemui kualiti wanita yang Allah ceritakan bukan saja-saja di sebalik tabir nabi Musa alaihi salam dan ia berada dalam surah al-Qasas juga Allah Subhanahu wa taala apabila nak motivasi kepada Rasulullah nak tahu ya Rasulullah kamu mesti percaya Yasrib menantimu dengan penuh keindahan dengan penuh ketenangan. Insyaallah susah payah di Mekah ni akan tidak lagi berlaku pada kamu. Maka turunlah surah Al-Qasas di mana di antara perkara yang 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 menakjubkan dalam surah ini adalah surah inilah satu-satunya surah yang menceritakan tentang Nabi Musa dengan panjang lebar termasuk kelahiran Nabi Musa, ya dibuang bukan dibuang ya, dia di, diletakkan di Sungai Nil. Inilah satu-satunya surah yang menyebut tentang perjuangan Nabi Musa sejak daripada lahir. Dekat surah lain kita susah nak jumpa. Memang tak akan jumpa. Sebab Allah Taala nak bagi tahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu akan menjadi seperti sebagaimana Musa. Kamu dikeluarkan daripada tempat kamu tinggal sendiri tempat kamu tumpah darah kamu sendiri sebagaimana bayi Musa dikeluarkan daripada pangkuan ibunya sendiri namun di akhirnya Allah akan kembalikan bayi itu sebagaimana Allah juga akan mengembalikan Mekah ini kepada kamu satu hari nanti kamu akan kembali you just need to believe yang kamu akan kembali ke Mekah ni satu hari nanti tapi ada sesuatu yang Allah sedang sajikan di Yasrib tu nanti dan di antara hin ataupun isyarat Allah kepada apa yang bakal menanti Rasulullah di Yasrib nanti arlah apa yang disebut sebagai ketenangan rumah tangga ke, kesusahan akan berlalu dan sebab itulah ada cerita bagaimana Nabi Musa alaihi salam akan menemui jodohnya dan kita tidak boleh nampak cerita dalam surah al-Qasas ini arlah cerita tentang bagaimana Nabi Musa bertemu dengan jodohnya yang sepatutnya kita nampak adalah kuasa doa itu sendiri sehingga Allah membantu Nabi Musa dengan pelbagai bantuan termasuk Allah anugerahkan jodohnya sehingga nabi menjadi begitu tenang meskipun baginda telah melarikan diri tanpa sehelai sepinggang tak ada apa-apa kerana kita semua tahu Nabi Musa telah diburu oleh kerajaan Mesir kerana dibesarkan dalam istana namun berakhir dengan tragedi membunuh ataupun memukul dengan tidak sengaja menyebabkan terbunuhnya Seorang kakitangan Fir'aun Lalu Fir'aun pun marah Dan mencari Musa sampai ke lubang cacing Jadi Musa melarikan diri Tuan-tuan Rupanya Allah Ta'ala ni bila dia nak cerita tentang Nabi Musa Ya Bertemu dengan jodohnya di Madian Lalu berumah tangga 10 tahun di sana Ya Allah boleh sebut dalam bahasa yang sangat ringkas Simple je Allah Ta'ala boleh sebut di mana Musa telah sampai ke Madian lalu Allah menganugerahkan kepadanya ketenangan. Namun cerita ini dia tidak boleh setakat itu. Allah Ta'ala jadikan cerita ini panjang lebar sampai mencecah enam ayat. Sebab Allah Ta'ala bukan sekadar nak motivasi Rasulullah, percayalah Yasrib menunggumu dengan penuh ketenangan. Yasrib akan menghiburkan hati kamu, wahai Rasulullah. Sebagaimana Madian akan menghiburkan Nabi Musa alaihi salatu wassalam namun Allah detailkan cerita ini sehingga kita dapat mengenal pasti rupa-rupanya wanita yang bertamadun ini Allah ceritakan di dalam al-Quran. Allah mengangkat martabat wanita. Sehingga Allah merakamkan tuan-tuan kita ambil satu sahaja ayat. Kita ambil ayat al-Qasas 25 di mana kesinambungan daripada minggu lepas. Bila Nabi Musa tolong dua wanita ni, Nabi Musa dah lah letih berjalan 8 hari, 8 malam, 800 kilometer, penat dan letih, subhanallah. Lalu beliau berehat seketika, mungkin tertidur, terlelap seketika, bila terbuka saja mata, dia terlihat dua orang wanita yang sedang menghalang haiwan ternakannya daripada mendekati sumber air kerana sumber air itu dipenuhi oleh lelaki-lelaki yang tidak membenarkan wanita untuk mengambil sumber air selagi mereka lelaki tidak selesaikan dahulu urusan mereka dengan haiwan ternakan mereka Nabi Musa tidak boleh tenang, tidak boleh senang walaupun dia letih dia membantu wanita ini dia selepas dia bantu Nabi Musa terus kembali ke pokok tempat dia berehat tadi lalu berdoa kepada Allah Rabbi lima rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. dan kita telah ulas doa ni minggu lepas. Dan sekarang fokus kita adalah apa berlaku selepas Nabi Musa berdoa. Kita telah beritahu pada minggu lepas di mana tolonglah hamba Allah taala seramai mungkin sebab ia akan memudahkan Allah membantu kita. Dan sekarang Allah membantu Nabi Musa yang waktu ini belum pun menjadi nabi. Namun kerana dia membantu orang lain ketika dia tidak dibantu oleh orang lain tetapi dia membantu orang lain sedangkan dia sendiri memerlukan bantuan maka sekarang Allah membantu datangnya bantuan Allah kepada Nabi Musa. Tengok tuan-tuan bila kita berdoa kepada Allah daripada hati yang tulus dan ikhlas dan kita terjemahkan doa itu dalam bentuk membantu seramai mungkin orang Sebenarnya membantu ramai orang ini membantu doa kita dekat kepada mustajab. Dengan lebih banyak membantu orang Allah akan lebih mudah mengampunkan dosa kita yang kita sebut dalam doa tu, istighfar kita. Dengan membantu lebih ramai orang Allah akan mendekatkan doa kita kepada mustajab. Yang itu kita bicarakan minggu lepas dan sekarang. A'udzubillahi minasyaitannirrajim. Faja'u faja'athu ihdahu ma tamshi'u 'ala istihya'i. Qalat Inna abi yadu'uk liyajziyaka ajara ma saqaita lana. Ayat ini bererti kemudian datanglah salah seorang daripada perempuan kepada Musa dengan malu-malu lalu berkata Ayahku mengundangmu untuk membalas jasamu memberikan minuman ternakan kami Lalu Musa pun datang kepada ayah mereka berdua dan menceritakan segala kisahnya Lalu orang tua itu berkata kepada Musa... Sekarang janganlah kamu takut... Kamu sudah selamat daripada orang-orang yang zalim. Tuan-tuan... Subhanallah... Kita perhatikan ayat ini... Di mana Allah ta'ala Memustajabkan doa Musa... Dalam bentuk fajat... Tiba-tiba datanglah menuju Musa... Nabi Musa tengah bersandar lagi dekat pokok Yati... Mm -hmm. Penat letih tak tahu nak tuju ke mana... Rumah dah tak ada... Harta dah tak ada. Tidak ada kemampuan nak mendapatkan makanan dan benda minuman. Hanya bergantung sepenuhnya pada doanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kerana dia membantu dua wanita tadi, lalu dia berdoa, maka Allah membantu hambanya daripada sumber yang tidak diduga. Maka datanglah Allah Ta'ala kata salah seorang daripada dua wanita tu. Allah tak kata dua-dua yang dibantu Musa tadi, datang dua-dua sekali. ...menakjubkan bila Allah Ta'ala kata... ...salah seorang je yang datang kepada Musa. Maksudnya... ...Allah Ta'ala tak cerita dalam Quran... ...tapi kita faham... ...bila dua perempuan ini... ...yang dibantu Nabi Musa... ...pulang ke rumah lebih awal... ...sebab Musa bantu diorang... ...untuk menghadapi lelaki-lelaki... ...yang tak benar akan ambil air tadi... ...jadi ayah peliklah. Eh... ...biasanya korang ni balik lambat. Tapi kenapa hari ni korang balik awal ni? Sebab... Nabi Musa membantu lalu dua wanita ini menceritakan kepada ayah diorang. Apa sebenarnya telah berlaku menyebabkan mereka boleh pulang lebih awal. Lalu bila bila diorang ni cerita dan diorang juga menyebut betapa peliknya mereka ini kepada lelaki ni sebab lelaki yang bernama Musa ni diorang tak tahu pun itu Musa. Dan diorang pun tak tahu itu sebenarnya bakal nabi. Diorang memang tidak diberitahu pun sebab Nabi Musa dia bukan bagi business business card pun lepas dia tolong tu. Nabi Musa subhanallah kita beritahu minggu lepas lepas dia tolong dia terus dia terus tawalla ila zil. Dia tak dia tak tanya pun uh, dua orang perempuan ni daripada mana, anak siapa, dia tidak pun uh, bertanya apa lagi bantuan diperlukan. Nabi Musa tidak gatal. Dan dua orang perempuan ni pun tidak gatal. Subhanallah mereka faham bahawa sebenarnya Nabi Musa adalah lelaki asing yang tak dikenali tetapi dari riak wajah dan tubuh badan parasnya Ya Allah pakaian sudah pecah kaki sudah nampak Berdarah nampak begitu Homeless Tiba-tiba menghulurkan bantuan So dua perempuan ini rasa pelik Macam mana dia boleh bantu kami ayah dia Dalam keadaan dia tak minta pun upah Dan lepas dia bantu kami ayah Kami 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 terus melihat dia menuju ke tempat dia bersandar tadi. So ini sesuatu yang pelik sebab perempuan ni melihat di hadapan mereka lelaki-lelaki yang zalim. Yang tak bagi dia orang minum. Tiba-tiba muncul seorang lelaki yang membantu mereka tanpa sempat dia orang nak ucap terima kasih pun. Subhanallah. Lalu ayah bila dengar cerita ni, tengok tuan-tuan. Ayah percaya kepada cerita anak dan ayah percaya kepada lelaki ni baik. Sehingga ayah kata, Pergilah salah seorang cukup. Batu Al-Quran kata, Faja'athu ihdahuma. Salah seorang dia pergi sebab ayah percaya lelaki ni baik. Tak perlu pergi dua orang. Sebab kenapa kena dua orang? Sebab kamu sedang berurusan dengan lelaki-lelaki yang mungkin jahat. So kena dua orang. Tapi kalau nak berurusan, ayah nak jumpa sendiri dengan lelaki ni, maka ayah nak salah seorang sudah cukup. Pergi jemput dia balik. Harap-harapnya dia ada lagi dekat pokok tu. Ayah rasa salah seorang cukup. Sebab ayah percaya dekat lelaki tu. Dia tak akan buat jahat pada kita. Maka di sini kita memahami satu perkara tuan-tuan. Betapa seorang ayah yang sangat menyayangi anaknya sehingga membenarkan seorang saja pergi berjalan untuk menjemput Musa. Inilah gambaran bagaimana ya kepercayaan seorang ayah kepada anaknya dan anaknya sendiri mentaati perintah ayahnya di mana salah seorang saja yang pergi menjemput Musa. Dan Allah gambarkan kita terkejut bila baca Quran ini. Allah tak bagi tahu pun nama wanita ni siapa, nama dia orang. Allah tak bagi tahu pun nama orang tua kepada dua perempuan ini. Kita nak tahu dia orang ni siapa namanya. Ya setengah kitab-kitab ya menyebut namanya Safura, yang bakal menjadi isteri Nabi Musa. Tak kisahlah nak letak nama apa tetapi Allah tak bagi tahu nama dia orang. Tetapi ketika Allah tak sebut nama dia orang, Allah tak sebut nama orang tua dia orang, tiba-tiba Allah sebut perkara yang tidak diduga oleh kita. Di mana Allah bagi tahu dia orang ni, maafkan saya, salah seorang ni ketika berjalan menuju ke tempat Musa bersandar pada pokok nak bagi tahu kepada Musa ayah jemput datang ke rumah. Allah gambarkan dia berjalan dalam keadaan yang sangat malu. Tamshi ala istihya'. Ada perkataan ala istihya' kat sini tuan-tuan kalau kita belik surah al-Qasas 25. Ini sungguh menakjubkan Allah bagi tahu bahawasanya perempuan ini berjalan bila sampai dekat Musa kelihatannya sangat malu. Ini bukan ala al-haya', ini bukan ala haya', Allah kata ala istihya'. Dalam keadaan bahasa Arab Ia menunjukkan dia tersangat malu Dia bersangatan malu Kenapa dia malu? Sebab dia seorang sekarang ni Dia seorang Kenapa dia seorang? Sebab ayah kata dia ni baik Tak payah dua orang Yang seorang lagi tolong ayah kat rumah Yang kamu seorang saja pergi kepada Musa Tapi dia sendiri rasa malu Rasa, rasa Yalah perempuan Kekuatannya adalah perkara malunya itu Namun malunya tidaklah sampai Dia tak berani nak bercakap Malunya malu yang bertempat Lalu walaupun dia berada di dalam keadaan malu sebab nak bertemu dengan lelaki ini untuk urusan ayah bukan urusan peribadi. Ayah suruh jemput bukan saya saja-saja nak jemput awak datang ke rumah. Inna abi yad'uk liyajziyaka ajarama saqaitalana. Tonton tengok ayat ini. Di mana perempuan di sini dia tidak memanggil pun Nabi Musa ini dengan panggilan ya sahib ataupun ya sayyid dia terus direct to the point sebab ini ciri wanita yang mengelakkan dirinya daripada menarik perhatian lelaki kepada perkara-perkara yang tidak sepatutnya kadang-kadang suara yang mendayu-dayu boleh menyebabkan lelaki yang ada penyakit dalam hati boleh tumpas so kita belajar daripada perempuan ini qalat inna abi yaduk yadhik ajarama saqaitalanga dia direct to the point saya datang kemari kerana satu perkara sahaja. Ayah saya panggil awak. Bukan saya panggil awak. Ayah saya panggil dan ayah saya panggil bukan saja-saja. So perempuan ini clarify terus tujuan supaya Nabi Musa tak salah faham. Nabi Musa faham dan mana-mana lelaki pun dia akan faham kalau perempuan ini mengelakkan salah faham iaitu ayah panggil bukan sebab apa, ayah nak balas atas apa yang telah kamu bantu kami. Membantu memberikan minuman kepada dua haiwan ternakan kami tadi. Walhal Nabi Musa membantu lillahi ta'ala. Nabi Musa bantu sebab dia nak mendapatkan bantuan Allah. Nabi Musa bukan bantu sebab nakkan upah. Lalu apa pun Nabi Musa menganggap Allah telah mendengar doanya. Maka na falamma jaa falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas. Maka Nabi Musa pun telah mengikuti wanita ini Lalu bertemu dengan dua orang Dengan orang tua kepada wanita ini Lalu Nabi Musa menceritakan segala-galanya A eh, to Z Dan sedar tak sedar Yati Ketika Nabi Musa berbora berbual mesra dengan lelaki ini Dua orang wanita ini sedang mendengar ya, Kita boleh bayangkan sedang mendengar di balik dapur Perbualan antara ayah dengan Musa Lalu Allah rakamkan ayat yang seterusnya Dan ini adalah kualiti yang kedua Dan saya anggap ini yang terakhir Lalu bila bila dua orang pasang-pasang dengar ni, dua orang wanita ni dengar, Allah rakamkan subhanallah. Kita tak sangka Allah detailkan cerita ni. Ayah cadang kepada Musa, stay sini dulu. Untuk sementara waktu ni Musa, kamu ni baik orangnya, kamu stay sini. Aku nak bagi tahu kamu la takhaf najau taminal qaumiz zalimin. Kamu berada di sini kamu akan selamat. So ayah pun uh, kembali uh, bertemu dengan anaknya dua orang ni. Anak salah seorangnya mencadangkan dan ulama mengatakan yang mencadangkan ini adalah yang sendiri telah bertemu dengan Musa tadi. Qalat ihdahuma ya abati sta'jiruhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyul amin. Ayat 26. Bila bila ayah dah bagi tahu Musa kamu stay kat sini sekejap, ya kamu stay lah dulu seketika di sini beberapa hari sementara kita fikirkan macam mana nak bantu kamu. Ayah kembali kepada dua orang anak tadi. Ya katakan dekat dapur lah katakan kan. Lalu perempuan yang sama telah memberikan cadangan. Wow. Ini kualiti wanita. Seorang yang mampu memberikan idea dan cadangan. Ayah. Ayah saya rasa ayah tak boleh je letak dia dalam rumah ni duduk saja-saja. Saya dah nampak lelaki ni baik dan lelaki ni kuat kekuatan dia pada dia bantu kami mengatasi lelaki-lelaki tadi sampai lelaki-lelaki tadi gerun sampai dia boleh ambil air untuk kami. Kawinya kat situ ayah. Yang kedua dia ni amin ayah. Dia ni orang yang amanah, orang yang jujur. Buktinya apa dia tak minta pun kami sebarang upah dan kami tak sempat nak ucap terima kasih pun dia dah bergerak daripada kami. Itu zahir ayat menunjukkan dia seorang yang amanah dan ada hadis ada ada kata-kata Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dan ada hadis Nabi pun menyebut di antara sifat amanah Nabi Musa ni adalah dia berjalan di belakang wanita ketika pulang ke rumah ketika pada awalnya wanita tu berjalan di hadapannya so Musa kata noh kamu jalan kat belakang aku kena berjalan kat depan kamu tak elok kamu jalan kat depan aku ketika dalam perjalanan pulang ke rumah itu itu antara yang disebut oleh baginda Rasulullah meng menghuraikan maksud amanah di sini jadi Ayah memahami anak ni dia ada cadangan supaya Musa stay lebih lama. Bukan setakat duduk sekejap je. Tetapi anak ni bijak sana ni, orang kata orang perempuan yang pandai menyusun perkataan. Genius untuk ayah berfikir balik. Ayah, kalau kita letak dia sekadar berletak aja homeless, kita bantu dia saya rasa kita tak dapat manfaat ayah. Ayah kena faham ayah dah tua. Dan kita ni tak ada orang lelaki ni. Ayah kan faham kita dua je anak ayah yang mana kami berdua terpaksa bantu ambil air untuk binatang, binatang ternakan sedangkan perempuan asalnya berada di rumah mendidik anak, membantu ayah tetapi kami terpaksa bantu ayah kerana darurah, kerana keperluan. Tapi ayah bayangkan kalau lelaki ini bekerja dengan ayah, kan manfaatnya berpanjangan. Ayah dah tak perlu mengharapkan kami tinggalkan rumah, ayah boleh kami bantu sepenuh masa di rumah. Musa ini boleh membantu ambilkan air sahaja. Lalu ayah faham anak nak bagi cadangan ambil Musa bekerja. Dan anak tadi bukan sekadar bagi cadangan macam tu, jadi dia bagi reason. Maka tuan-tuan, akhir cerita ini adalah ayah faham anak ni dia nak maksudkan supaya ayah tolonglah ambil Musa ni sebagai menantu. Haa... Orang perempuan ni dia berlapik kata-katanya kepada ayah. Dan ini cerita perigi cari timba ke timba cari peligi ni. Yang ya, orang-orang wanita yang merasakan diri mereka... Ya, boleh ke kami nak approach lelaki? Boleh ke kami nak approach lelaki? Biasanya lelaki approach wanita. Jawapannya ada Khadijah approach Rasulullah. Jawapannya ada ni wanita ni approach melalui ayahnya kepada Musa ya. Ambil dia bekerja. Ayah faham maksud anak ni sebenarnya bukan ambil bekerja sebab takkan lelaki duduk dalam rumah ada dua perempuan ni. Ini boleh bagi fitnah. Namun maksud anak di sini adalah ambil Musa sebagai menantu. Lalu Musa terus bertemu di pertemuan, lalu ayah tadi bertemu balik dengan Musa. Lalu anda bacalah surah Al-Qasas di mana ayah kepada dua wanita ini mengatakan Musa, aku mahu mengahwinkan kamu dengan salah seorang anakku. Dan kalau kamu kahwin je terus, ya, Aku rasa tak ada manfaat Kamu bawa lagi anak aku je terus Tapi kerana aku ni tua Dan kerana aku ada seorang lagi anak perempuan Maka aku berikan kepada kamu mas kahwin Anak aku ini kamu kahwin Tetapi kamu kena kerja selama 8 tahun Kalau dapat 10 tahun pun itu lagi baik Supaya dalam tempoh 10 tahun ini Mudah-mudahan banyak yang boleh membantu aku yang sudah tua ini termasuk anak aku yang seorang lagi yang belum bertemu dengan suami ataupun lelaki. Jadi tuan-tuan, kesimpulannya inilah kualiti wanita yang Allah rakamkan di dalam surah Al-Qasas di mana bukan sekadar seorang yang malu dan beradab tetapi juga seorang yang bijaksana dalam berkata-kata dan tidak ya melakukan perkara-perkara yang mengundang masalah kepada diri mereka. Wallahu a'lam hati. kita berhenti sekejap tu dulu. Alhamdulillah, terima kasih banyak Ustaz atas pencerahan. Ramai yang ramai ikuti ni Ustaz, dengar dengan tekun Ustaz. Bukannya apa apa Ustaz? Sebab nak tahu macam mana ciri-ciri wanita bertamadun yang Ustaz nyatakan tadi. Ya? Maksudnya hmm. kuat sifat malunya, cerdik pada akalnya insyaAllah. Dan juga ini nak tahu juga macam mana kita masyarakat sekarang ni, macam mana anak-anak gadis kita, macam mana anak-anak rijal kita, anak-anak ya? lelaki. Adakah ciri-ciri kepimpinan Nabi Musa AS tu ada wujud di situ? Dan persoalan anda boleh tanyakan terus di Facebook IKIM.FM, di talian 0362051500. Ibrah berhenti rehat seketika bagi anda jangan kemana dan teruskan kesetiaan bersama kami di KMFM Pilihan Utama petang anda. Kembali bersiaran Mersi program Ibrah petang Isnin ini. Alhamdulillah kalau anda dengarkan waktu pagi, 3 pagi maknanya ini program ulangan ataupun pada hari Minggu maknanya ulangan pada hari Minggu. InsyaAllah untuk anda sama-sama dengar dan tonton juga Mersi TV IKIM waktu ini sebarang pertanyaan persoalan anda boleh ajukan di talian kita di 03 6205 1500 Facebook IKIM Nord FM kali ini, minggu ini Ustaz bawakan kisah tentang Ibrah, kisah perempuan Madian berkisah tentang surah Al-Qasas ayat 25. Mungkin juga Ustaz kita nak kan sahabat-sahabat kita di talian dan juga di Facebook terlebih dahulu mungkin kita nak kongsikan antara soalan daripada Ahmad Az tanya tadi Ustaz ada sebut tentang Nabi Musa membantu wanita tersebut untuk mendapatkan bantuan Allah kot angkut ni Ustaz dalam keadaan baginda sangat memerlukan tapi ni bagaimana ia boleh dikaitkan dengan nilai ikhlas kerana Nabi Musa membantu kerana niat itulah nak dapat bantuan daripada Allah SWT. Itu tanya pertanyaan pertama. Dan keduanya, bagaimana kita nak aplikasikan aa, melakukan kebaikan kerana mengharapkan balasan atau bantuan Allah SWT tanpa dikira sebagai amalan yang tak ikhlas. Macam mana Ustaz? Apa yang dimaksudkan ikhlas? Adakah kita membantu seseorang dengan harapan mendapat upah? Pastinya itu bukan ikhlas. Mm -hmm. Namun, sekiranya kita membantu orang lain supaya dengan harapan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita dan dengan harapan supaya Allah membantu kita ketika kita susah suatu hari nanti adakah itu tidak ikhlas? itu adalah ikhlas sebab kita membantu hanya-hanya mahukan ganjaran daripada Allah apakah itu bukan ikhlas? lawan kepada ikhlas uh, dua wanita tadi dibantu oleh Musa lalu Musa mengharapkan berilah something kepada saya itu tidak ikhlas sebab itu al-Quran merakamkan fasaqalahuma thumma tawalla ila bila Musa bantu saja dan Mas, Musa bantu bukan saja-saja kita telah terangkan pada minggu lepas Musa ni orang yang tak senang nampak ada benda zalim dan kita faham Musa terlalu penat dan letih. Dia tak ada tenaga langsung. Dan dia rasa menyesal sangat kenapa jadi macam tu Sebab semuanya ada kaitan dengan dia telah lakukan sesuatu yang baginya terlalu parah. Dia telah memukul sehingga menyebabkan kematian. Lalu dia berada di dalam keadaan yang dia dia merasakan dia ni gelap, gelita, tak ada cahaya. Rabbi, ya Rab, Allah tunjukkan aku jalan yang sawat as-sabil. Itulah zikir dia sepanjang perjalanan yang menuju ke Madian. Dan kita nampak daripada cerita ini antara antara usaha Nabi Musa supaya dia ampun ke Allah. Sedangkan Allah dah ampunkan dia pun. Tapi itulah urusan langit yang hamba-hamba Allah kat dunia ni tak, tak pernah tahu. Allah mustajab ke tidak, Allah terima ke tidak, taubat kita. Jadi kerana kita tidak tahu Allah dah menerima taubat kita ke tidak Maka apa yang boleh dilakukan oleh hamba-hamba Allah adalah Bantulah seramai mungkin hamba-hamba Allah Dengan harapan mendapat ganjaran daripada Allah Ganjaran mungkin berbentuk pahala di akhirat nanti Atau mungkin bantuan Allah kepada kita bila kita susah kat dunia Apakah itu tidak ikhlas? Rasulullah berkata Barang siapa yang membantu hamba-hamba Allah Allah akan sentiasa membantu hamba-hambanya. Apakah tidak ada motivasi yang lebih kuat daripada hadis Rasulullah ni? Jadi tuan-tuan kita memahami bahawasanya keikhlasan adalah kita hulurkan bantuan dengan mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semua ni lemah. Kita bukan orang yang mampu berkata saya bantu orang lain kita saya tak harapkan apa-apa. Termasuk saya tak mengharapkan syurga. Subhanallah, saya rasa saya pun lemah. Tetapi kita bantu orang kerana dalam fikiran kita, kita nakkan ajaran. Kita mahukan pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Sekurang-kurangnya, aku tak dapat menyaksikan Allah pun. Aku dapat masuk ke syurga. Maka, lillahi ta'ala adalah kita melakukan kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Orang nak bagi, orang tak nak bagi, orang nak upah, orang tak nak upah, orang nak tawarkan apa-apa, itu terpulang. Saya tak mengharapkan. Itu keikhlasan. Di mana saya tidak mengharapkan apa-apa daripada manusia tetapi bila Allah taala beri itu adalah bantuan Allah hamba-hamba Allah mesti meyakini itulah antara cara Allah memustajabkan doa kita InsyaAllah Dan lagi kita nak Raikan sahabat kita Dari uh, Facebook ni Soalan yang dah masuk Tahap uh, Ibrah ni Ustaz oh. Daripada Zaza Zainal kata uh, Bila dapati Budak-budak uh, sekolah sekarang ni Sangat hmm. kurang rasa malu Bertepuk tampar Sama lelaki wanita Dianggap biasa Ustaz Kata bergambar takkan tangan di bahu Sama lelaki dan wanita Itu yeah. pun biasa Ya macam mana Ustaz Sebenarnya nak memupuk Rasa malu di kalangan Remaja ini Ustaz Kalau tengok sekarang pun Bukan sekadar itu Ustaz Dengan berasap sana sini pun Tanpa tempat Tanpa segala silu Ustaz ila idha lam tastahyi fasna' ma syi'ta kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila hilang rasa malu manusia akan buat apa saja hari ini anak-anak kita berada di dalam dunia akhir zaman saya suka sebut zaman ambang kedatangan dajjal wal Allah melindungi kita daripada fitnah al-masih ad Al dajjal <Sess> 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 di mana kita rasa tak segan untuk tekan butang share untuk tekan butang yang menyebabkan semua orang dapat tahu apa yang ada dan berlaku kepada kita sehingga semua benda nak viral sehingga media sosial yang sepatutnya digunakan untuk kebaikan telah digunakan untuk tujuan mendedahkan apa yang tidak sepatutnya didedahkan Dah rasa seronok sedangkan rasa seronok tu didatangkan oleh syaitan kerana likes yang ramai. Kerana komen-komen yang ramai. Kerana tanda, tanda love di Instagram yang banyak. Lalu kita terperangkap dengan perangkap viral. Berhati-hati dan kembalikan anak-anak kita kepada hadis Rasulullah tadi. Kita tak susah sebenarnya kalau anak-anak kita... Ya, saya lebih tekankan anak-anak lah. Kita nak harap cikgu Cikgu ada banyak tanggungjawab lain dan kita faham, ya, cikgu pun kena bantu menyampaikan agama kepada anak-anak. Tetapi segalanya bermula daripada rumah. Ya, jangan marah anak-anak yang berpelukkan di sekolah itu kerana kok mana pun datang daripada rumah. Apa yang ayah dan ibu beri kepada mereka di rumah. Ada tak perlindungan benteng pertahanan dibina daripada rumah. Rupanya tuan-tuan, ibrah daripada kisah dua wanita Madian ini adalah kasih sayang seorang ayah benting kepada malu dalam diri anak. Saya ulang balik. Kasih sayang seorang ayah adalah benting yang kukuh untuk anak rasa malu dengan lelaki lain. Anda tak perasan ke? Anda pasti perasan. Di mana perempuan tadi berkata kepada ayahnya dengan panggilan, "Ya abati" Takjeru ya abati adalah satu perkataan yang sangat mendalam. Artinya, dua wanita ini berkata bukan wahai ayah, dua wanita ini berkata wahai ayah anda yang kami sangat sayang. Kerana sayangnya ayah pada kami lah kami tak rasa perlunya lelaki lain dalam hidup kami. Dan kalau kami perlukan lelaki lain dalam hidup kami, biar ayahlah yang mencari untuk kami. Bukankah itu yang berlaku sekarang? Subhanallah Walaupun satu perkataan Tetapi kalau kita didik anak-anak dengan Al-Quran dan Ibrah Anak-anak faham apa maksud al Anak-anak faham maksud Ya Abati Dan tuan-tuan bukan saja-saja Allah merakamkan bab ayah kepada dua orang perempuan Jangan dua petikai pula mana ibu Jangan jangan kita berfikir begitu sengkat Sehingga begitu gender bila baca Quran ni Al-A'ya ada cerita dalam Quran ni membabitkan ibu. Itu pun ada cerita pasal Nabi Musa pun. Tapi ada masa Allah highlightkan ayah. Sebab masalah hari ini kadang-kadang ada kaitan dengan ayah. So ayah kena kembalikan kasih sayang macam saya sendiri. Memberikan perhatian lebih berbanding ibu kepada anak perempuan saya lima tahun. Saya nak anak saya perempuan itu rasa kasih sayang seorang ayah ni. Ya, kadang-kadang kita kita tidur sekali kita tunjukkan kasih sayang lebih sebab dalam fikiran saya Anak saya ini insya Allah dia tak perlu lelaki lain selagi dia rasa cukup ada ayah dalam hidup dia. Hari ini ramai perempuan yang lari daripada rumah tumbang dengan seorang lelaki yang approach dia dengan SMS, WhatsApp seminggu lebih saja dah terpukau sebab rupa-rupanya anak-anak perempuan ini hilang kasih sayang daripada ayahnya. Jadi pegang betul-betul pada prinsip kata-kata wanita dalam surah Al-Qasas Ya Abadi. Sebab itu ada penyelesaian pada masalah kita hari ini. Ya tu Allah. InsyaAllah. Itu kata orang dulu-dulu Ustaz. Kalau anak-anak perempuan ni rapat dengan ayah, dia lebih cerdik Ustaz. Allah. Oh. Hmm. Oh. Dan juga Ustaz, kita nak raikan sahabat kita di talian. Encik Fauzi dari Gombak. Silakan soalannya mungkin pandangan. Ustaz nak tanya tentang... Uh, di ujung ayat tu disebutkan tentang... Kata di insyaAllah minas salihin. Betul. Apakah uh, Bersamaan persamaan dengan... Uh, uh, kisah Nabi Ismail ketika uh, diperintahkan penyembelihan oleh Nabi Ibrahim yang disebutkan satu jadi insya-Allah sabiri Soalan yang baik Subhanallah yang bertanya ini Pasti saya yakin banyak membaca Ayat terakhir daripada lelaki ini Sata Insya Allah minas salihin Wahai Musa Aku tawarkan kepada kamu tadi 8 tahun apa yang kamu akan dapati aku sebenarnya bukan saja-saja membuat tawaran ini kerana kamu akan mendapati aku menawarkan kerja ini dan anak gadisku ini kamu akan mendapati aku daripada orang-orang yang soleh. Nabi Ismail dia tak kata soleh Nabi Ismail berkata kepada ayahnya, satajiduni insya-Allah minas sabirin. Namun ada persamaan di mana kedua-duanya cuba nak beritahu apa yang mereka cadangkan itu ataupun apa yang mereka perintahkan ini sebenarnya bukan atas dasar untuk menyusahkan. Nabi Ismail ya mengatakan kepada ayah ayah lakukan ayah jangan rasa terbeban. Ini perintah Allah ayah akan mendapati saya sabar. Macam ni uh, macam syekh ini juga kamu akan mendapati saya wahai Musa orang yang soleh. Tuan-tuan. Rupa-rupanya subhanallah daripada ramai orang-orang lelaki yang tak berapa baik dekat dekat negeri Madian ni ada lelaki yang soleh yang ada dua orang anak yang salihah dan Allah sedang merancang satu perancangan di mana Musa akan bersama dengan mereka untuk tempoh yang lama tuan-tuan para ulama kadang-kadang memberikan kepada kita suatu keindahan bila membaca cerita ini jika anda masih ingat dalam surah al-kahfi kan nabi Musa ditegur oleh nabi Hiday nabi Hiday kata jangan cepat sangat marah bila Nabi Musa dan Nabi Khidir sampai dekat satu negeri, yang mana penduduk kat negeri tu tak nak pun bagi makanan dekat diorang. Tetapi Nabi Khidir tiba-tiba sampai dekat satu rumah, Nabi Khidir bantu rumah tu. Letakkan balik dinding yang nak roboh, lalu Nabi Khidir kata Musa, aku bukan saja-saja tolong dekat negeri yang tak bagi kita makan minum tu. Sebab don't judge by its cover, jangan kerana semua penduduk tu tak bagi makanan kat kita maka seluruh penduduknya jahat. No, dekat rumah ni special case. Rumah ni ada dua orang anak ayah dia orang soleh. Sebenarnya tuan-tuan, ulama kaitkan cerita dalam surah al-kahfi checkpoint ketiga tu ada kaitan dengan cerita ni. Di mana rupanya jang, tidak semua orang jahat, ada orang baik. Yang mana orang baik tu ada dua orang anak dan dalam rumah tu ada khazanah yang berharga yang mesti disimpan takut orang jahat nampak daripada luar, so dinding kena tutup. Subhanallah rupa rupanya Nabi Khidir nak bagi tahu Musa, kamu pernah melalui keadaan ni, kamu dah lupa ke? So jangan sangka buruk kepada aku dan jangan bersangka buruk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya bila kamu berdoa pada Allah, Allah bantu mendekatkan kamu dengan rumah orang soleh yang ada dua orang anak ini sehingga kamu telah memperisterikan salah seorang daripada mereka dan kamu telah berumah tangga di sana dan kamu adalah harta khazanah yang sangat berharga kepada orang tua tersebut. Ya, wallahu a'lam. Alhamdulillah Jadi bila kita ingin kebaikan Ustaz ya Allah akan hadirkan orang-orang yang baik juga Dan mungkin juga Ustaz kita dah sampai ke penghujung Kurang lebih ada satu minit lebih macam tu Kita ada untuk kesimpulan sedikit untuk tajuk kita hari ini Kembali kepada kata-kata Yati tadi Saya suka Yati dah bagi kesimpulan tadi Rupanya cerita wanita bertamadun dalam surah Al-Qasas ini Kuat sifat malunya Cerdik pada akalnya Dan kedua-dua faktor ini tidak boleh dinafikan Datang daripada ibu dan sebenarnya juga ayah yang sangat menyayangi anak-anak. Yang disebut tadi, anak yang baik dengan ayah, anak tu jadi cerdik. Saya pula sebut anak yang rapat dengan ayah, anak perempuan, sifat malunya menebal. Bila combine dua ni, maka itulah yang anda akan mendapati. Di mana dua wanita ini bukan sekadar malunya tinggi, akhlaknya malu, tetapi pandai berhujah. Mampu bercakap sikit-sikit ada hujah Ya, bagi tahu Musa bukan saja-saja kami bawa kami bawa gembala kambing ni sebab hujahnya adalah ayah kami tua. Bila dia kata ayah kami jemput kamu, bukan saja-saja hujahnya sebab kamu tolong kami. So ayah nak balas. Bila dia cadang kepada ayah ambillah dia bekerja, bukan saja-saja dia bagi hujah sebab Musa ni qawi dan amin. Bukan mudah nak ada perempuan yang boleh berhujah. Dan pada masa yang sama ada sifat malu. Allahu Akbar semoga kita mendapat motivasi daripada kisah ni insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih banyak Ustaz atas perkongsian. Sebenarnya berkata malu dan iman itu adalah dua bersaudara yang jika salah satunya hilang maka yang lain juga akan hilang sendirinya. Terima kasih banyak Ustaz atas perkongsian pada petang ini nak menunjukkan macam mana sebenarnya wanita bertamadun itu ciri-cirinya. Sampai kita bertemu lagi minggu hadapan Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.